Penyanyi rap wanita Loka B atau nama lengkapnya Nabila Hani Azali. Pada September baru-baru ini, Loka B telah memuat naik video menangis Tak Esak Esak meluahkan kekecewaannya dan mempersoalkan mengapa anak sulungnya iaitu Yusof Alexander masih bukan warga negara Malaysia walaupun sudah menetap di sini sejak kecil lagi. Dan akibat pandemik COVID-19, Loka B terpaksa menangguhkan proses kewarganegaraan bagi anaknya. Dia di dalam video tu juga dia menyatakan bahawa kenapa seorang lelaki boleh terus transfer warga negara kepada anaknya tetapi wanita tidak boleh. Namun begitu, semua undang-undang haruslah untuk ikuti dengan perlembagaan. So, perlembagaan persekutuan membahagikan kuasa untuk menggubal undang-undang di antara parlimen dengan DUN. DUN ialah Dewan Undangan Negeri. Terdapat tiga senarai dalam perlembagaan, iaitu yang pertama adalah senarai persekutuan iaitu Federalist. Ia menerangkan perkara-perkara yang terletak di bawah kuasa parlimen. Dan yang kedua adalah senarai negeri. Dan yang ketiga adalah senarai bersama. Okay, cakap pasal senarai persekutuan berkaitan dengan kes Loka B tersebut, iaitu hak kewarganegaraan dan kemasukan orang asing. Dan untuk yang sama juga kes seperti Loka B ini, ramai juga orang di luar sana ingin dapatkan taraf kewarganegaraan tetapi mengambil masa yang agak lama untuk dapatkannya. So, kenapa diorang nak sangat menjadi warga negara Malaysia? Sebab diorang perlu sentiasa renew diorang punya visa dan harganya bukannya murah macam RM50, RM20, ianya RM150. Dan kalau seseorang itu lambat untuk bayar visa, terpaksa dikenakan denda yang berharga RM700-RM500 macam tu. Kementerian Dalam Negeri ingin membawa cadangan kepada kerajaan untuk meminda perlembagaan berkaitan isu kewarganegaraan kepada ibu yang melahirkan anak mereka walaupun berkahwin dengan warga asing. Okey, akibatnya ia akan menyusahkan diri sendiri dan orang lain. Jadi di sini kita haruslah bersyukur kerana kita telah menjadi warga negara Malaysia. Dan itu sahaja daripada saya. Terima kasih.